Hey guys, how you guys doing? Hopefully everything is okay over there. Hopefully korang semua selamat dan korang semua berada dalam keadaan sihat walafiat. Dan hari ini merupakan hari kedua Movement Control Order yang telah diumumkan oleh Perdana Menteri baru-baru ni kan. So, I pun dah hari ni hari ke-5 cuti. Tapi memang cuti yang diberikan oleh company lah. Tapi unfortunately, with current situation right now, it doesn't look nice and doesn't look good because a lot of flights were cancelled. And banyak juga flight-flight yang dikeluarkan daripada jadual oleh kerana pack slot ataupun jumlah penumpang yang berkurangan oleh kerana pergerakan terbatas lah kan. Kerajaan dah halang rakyat Malaysia untuk keluar ke negara dan menghalang juga pelancong-pelancong asing untuk masuk ke dalam negara. So jadi benda tu quite affected jugalah untuk penerbangan. Tapi untuk bidang-bidang lain, bidang penerbangan iaitu under pengangkutan masih lagi berjalan seperti biasa. Kita still juga ada flight, tapi flight dalam keadaan yang sangat minimum sekarang ni. Dengan cerita hanya 20 flight sahaja sehari. Sebelum ni 600 lebih flight satu hari untuk hari biasa. Tapi sekarang ni hanya 20 flight saja. Sedih kan? Okay. And as you guys know also, I'm doing my part-time job as a newsreader, newscaster or news presenter, whatever things you want to call it, penyampai berita lah kan. So dunia penyiaran tak berhenti sebab kami kena sampaikan maklumat kepada orang awam non-stop. So walaupun korang duduk kat rumah, kita orang tetap kena pergi kerja. So hari ni I nak pergi kerja, tapi ada things yang tak best lah sebab my car just overheated. My car is stranded at the workshop dan tak dapat keluar because why? Bengkel tutup. So spare part punya shop semua tutup. So bengkel memang kena tutup. So no choice, my car is stranded at the workshop for the next 2 weeks and I have no choice but to take public transport. So jom tengok macam mana perjalanan saya ke Seri Pentas. Macam mana keadaan dalam MRT nanti, dalam keadaan dekat shopping mall dan sekitar-sekitar Kuala Lumpur nanti, dalam keadaan MCO ni dikuatkuasakan sekarang. Jom. You guys must be thinking, what's up with the sad music? Of course lah sad. Yalah, negara kita tengah dilanda wabak macam ni. And then kereta I pun rosak, kena naik Grab. TVS kosong. That's right. Dia turun Get C. C, okay. So, dulu kat sini memang always full jam. Macam yang saya borakkan tadi dengan Grab driver tadi tu, TBS ni memang kebiasaannya memang sesak, ramai orang, penuh dengan orang yang nak balik kampung, nak ke utara, selatan, timur, barat. Tapi tengok ni, lengang, tak ada orang guys. Dan atas jambat ni pun biasanya kiri kanan ni ada orang yang tengah-tengah merokok ke apa ke, ramai orang merokok, tapi tak ada orang langsung. Kereta pun tak ada atas jalan raya tu guys. Ya Allah, tengok ni, tak ada pergerakan sangat-sangat minimal. Dan atas jejantas ni nak ke LRT biasanya penuh sesak dengan orang, tapi ni sangat-sangat lengang. LRT station tak perlu nak cakap lah, tengok sendirilah. Biasa ramai orang. Memang hari ni hari kedua MOC memang tak ada orang langsung. And going down to the platform lagi mengejutkan. Sebab biasanya dekat LRT ni memang ramai orang. Hari ni tak ada langsung guys. KTM kat seberang sana tu, nampak tu, kat seberang sana tu pun kosong, tak ada orang. Attention. In preventing the spread of COVID-19, we strongly encourage you to practice social distancing, practice proper hand washing, coughing and sneezing etiquette, wear a face mask. Thank you. Kebiasaannya stesen bandar Tasik Selatan ni memang sibuk dan sesak dengan
orang-orang yang nak menggunakan perkhidmatan train, sebab kat sini ada 3 jenis train, iaitu LRT, KTM dan juga KLIA Transit. Selain tu ramai juga yang turun dekat sini sebab diorang nak naik bas dekat TBS, sebab TBS merupakan hub pengangkutan ataupun hub bas ke utara dan selatan tanah air. Dan guys, tengok ni kat tepi tu lebuh raya guys, highway, and korang boleh tengok tak ada kereta, boleh kira pakai jari 1-2 kereta saja. Bayangkan di highway kosong masuk je kat dalam bandar, dekat area Pudu ni kereta 2-3 je bergerak. Dekat Kenanga Wholesale Center ni kedai semua tutup, sedangkan ini adalah kawasan yang paling banyak orang beli barang, shopping. Dan dalam train tak payah cerita lah guys, memang boleh kira pakai jari orang. Tak tahu nak cakap apa, sedih pun ada, rasa risau pun ada. Tapi okey lah, mereka praktis social distancing. Turun daripada LRT nak ke laluan perantaraan MRT ni, ingatkan adalah 2-3 orang, langsung tak ada orang guys. It just look like a scene from a zombie apocalypse punya movie scene tau. Tengok ni, tak ada orang langsung, macam zombie boleh keluar bila-bila masa dia pergi celah-celah tu. Ni ada seorang lah makcik ni. Hai makcik. Sampai ke MRT ni tak ada orang, ada seorang dua, memang boleh kira pakai jari. Tapi it's good lah. It's good to see that everyone is actually following the movement control order ni. Okay, right now I'm at the MRT station Merdeka, and it is so creepy guys. It looks like baru lepas kena zombie apocalypse. Tak ada orang langsung I feel like I'm the only one inside the MRT Merdeka station right now. Right now is actually at 15:44. Yes, 15:44 Ketiga 44. Museum Negara, stesen sambungan ke KL Central untuk LRT laluan Kelana Jaya, KTM, ERL dan KL Monorail. Next station, Museum Negara, connecting station to KL Central for LRT. Okay, akhirnya sampai juga dekat stesen MRT Bandar Utama. Sampai juga. Tapi itulah, rasa lega sebab bila tengok keadaan macam ni, rasa macam bercampur bau sebenarnya perasaannya. Sebab rasa macam happy sebab orang mematuhi arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan supaya jangan keluar rumah, duduk di rumah dan kuarantinkan diri masing-masing. Tapi dalam masa yang sama juga rasa macam sedih dan kesian juga pada orang-orang yang kena bekerja macam saya ni. Macam saya memang tak ada pilihan, memang kena pergi kerja kan, nak menyalurkan maklumat pada korang semua kan. Dan bayangkanlah tiba-tiba tengah-tengah nak duduk jalan sorang-sorang tu, tiba-tiba ada pula orang ambil kesempatan kan, rompak saya ke, colik ke kan. Risau jugalah, tapi nak buat macam mana, tanggungjawab tetap perlu dilaksanakan. Akhirnya sampai jugalah dekat Sri Pentas ni. Rasa lega, selamat sampai. Social distancing. Belum sampai lagi stok. Ni pergi mana ni? Okay, ada zombie dalam tu, jaga-jaga. Bang, dekat ni, check lah. Okay. Jika anda rasa video ini best, jangan lupa like, subscribe dan share. Thanks for watching guys.